Jadi, cemil doy tu senang mana? Pasai kau ni jauh lah. Udah dah sih ni kan? Nau jauh lah isu mara. Ulu ane ya lelu pamer apa nak mana? Jadi, o teh pun mohon aku lah. Cuma, kami cukup tahu lah. Lawas eh, umah akan dia suka aja bersih. Siapa eh, weh, entau tu. Kepio, pagi sah, kami balu je nih, ubah lupa ya, pun yang tu. Pio mahu, isi wo. Oh, wali, kami jual lagi kena tu aja. Jadi amnya ini, ini nampak sangat jahat juga. Ini nampak papi anak tak suka orang yang masih awu. Kamu yang kau pikir kau dia lah, ah? Uakaja. 吃了吃的了，连张歪呀，顾城的都得要在我身上面吃开啊！外甥他们弟弟呢？我骗你们弟弟呢？我奥利吃开啊！亚阿龙，亚阿龙，我奥利怎么吃开啊？ 我们差点被拆啊！我们这……哎，人拆啊，拆多少？肯定要跌了！我跌了，肯定要跌了！哈哈哈哈哈哈！